Assalamualaikum guys, hari ni saya akan main break in 1. Tapi first, saya kena customize dulu. Ini pakai akaun sepupu saya tau. So nanti saya akan tukar balik, takut dia marah. Tidak ada lah, ada banyak Robux. Okay, jom kita search. Okay, kita dah masuk. Kita nak pilih stuff bear. Sorry lah, cepat sikit. Okay, jom kita naik van, kita kena cepat ni. Mostly banyak yang kids lah, tapi tak apa. Sebab saya perasan ada orang SWAT. Dia dapat yang SWAT tu, yang pistol tu. Hebat om. Nama dia Tiki yang tak silap. Okay lah, kita wait for players to load. Okay, kita sampai. Kita pergi check barang-barang. Okay, kita check. Kita mostly dapat makanan lah. Okay, boleh sampai. Kita kena tunggu pizza. Pizza. Sabar. Ini mesti luar biasa. Okay, dah sampai. Wah, it's so yum-yum. Tapi kita dapat kecil je. Kita dapat kecil je. Tengok tu, kita kecil je. Kita tak sempat nak dapat yang besar. Okay, sekarang masa ni untuk nak buka TV dah. Tapi kita nak change tengok basement punya tu. Dan benda lain lah. Okay, jom kita tengok. Okay. Lemak. Tak adalah, kita kena main sebenarnya. Cuma main banyak kali lah. Scary Larry ni kan. Ada satu tu nama dia Uncle Pete. Kita rasa tu Scary Larry. Kenapa dia? Kita tak tahu kenapa dia. Okay lah, jom kita tidur. Nanti kita lawan kan. Eh, ya Allah, lawan. Yes, saya uruskan semua tu kepada SWAT yang Tiki ni ha. Tengoklah dia hebat kan. So I cakap cool. Okay, jom kita dah letak cardboard kat semua tempat. Ke sini, ke sana, ke situ, ke sini. Lepas tu dekat basement tu ada orang buka. Saya hargai sangat. Nasib baik ada orang buka. Bolehlah saya berlawan sejata. Okay, first saya tak design saya ambil benda tu kan. Tapi kan saya nak letak ladder tau kat bed, kat atas. Tapi dia macam saya lambat tadi. Takpelah. Okay, ada satu ni ha, kod bank tu saya nak masuk. Nanti saya cakap jadi kayu. Ha. Okay, cukup kita pergi bank. Kita pergi bank. 1, 3, 6, 5. Yeay, kita dapat. Happy. Kaya ni kita. Oh, masa ni ke? Masa ni, apa tu? Kita tak dapat lah nak pizza tu. Kita tak lucky. Tak pernah. Kita pakai apple je. Kita memang dah makan pun. Okay. Masa tu naik atas sebab diorang dah sampai. Diorang akan lawan kita. Yelah. So, kita pun akan lawan lah. Okay, jom kita lawan. First, kita tidur dulu. Diorang dah sampai. Lawan. Yah. Habis. Okay, dah hari ketiga eh. Tak tahulah. Okay, baby, kita dah tengok. Alamak, Scary Larry ke tu? Habis. Tingkap ku pecah lah. Ih, seremnya. Mesti ada orang kat dalam tu. Kan? Atau dia pun cakap ada orang. Kita kena sorok ni. And kita kena sorok dekat rak ni. Kita sorok kat rak ni eh. Kita tunggu je sebab Scary Larry ni lambat gila. Tak tahulah Scary Larry makan ubat ke tak. Entah tadi tunggu sangat sebab dia tak makan. Sebab dia lambat. Okay, jujur. Laju. Sampai. Kita buat apa kat sini? Kita kan dah tak dia kan ambil barang dah. Apa gunanya? Taklah, kita lawan je lah. Lawan dapat duit. Ui, duit terbang tu. Tok ni baca-baca. Aduh, baca-baca. Lawan. Oh, ni padlock. Nanti kita kunci pintu ya. Okay, dah kunci. Nanti kita kena tidur. Lepas tu baca-baca tu dah tak ada dah. Nanti baca-baca tu tak ada dah. So, maybe sebab baca-baca tu dia baik sangat kan. Sebab dia tak ada dah. Pimpin baca-baca.
Bila nak lawan ni? Oh, kita tak lawan. Yes. Okay, jom kita keluar beli barang-barang. Tengok kita kaya tau. RM110 pun. Bukan RM1. Dolar. Ambil oh. Okay, keluar. Kita terbeli chips tu banyak. Sebab kita patutnya beli. Kita nak buat pie untuk Uncle Pete. Tapi dah lambat dah. Habislah kita. Tepulah. Kita makan. Nom nom nom. Makan. Okay. Alah, maksudnya kita kena lawan. Kita lawan pizza guy ni. Okay, nanti aku datang lah. Ya Allah, pizza pula. Saya ada misal lagi. Okay, jom kita lawan. Tapi kan pizza kan, yang dia pun pusing je. Buat apa? Oh ya, kita lupa. Kita kena ambil buat sekolah. Okay, lawan. Ya, kita menang. Okay, kita tidur dulu. Nanti kita akan escape. Oh, lawan lagi. Penat lah lawan. Orang ni tak kesian ke kita? Okay, jom. Oh, kita ada Easter ending. So, kita orang semua pilih Easter ending. Ya, Easter ending. Sebab Easter ending kan, tampak ni macam senang. Kita tengok dulu eh. Okay, jom kita keluar. Okay, scary lady tu dah keluar dah. Nampak dah scary lady dah keluar dah. Tengok tu jalan macam mana. Kita terpaksa lajukan. Dia siap boleh pergi ais kot. Kenapa kita tak pergi? Aduh. Okay. Kenapa muka dia macam tu? Hodohnya. Takpelah. Kita masuk je lah. I believe I can fly. Oh, kita masuk dekat dragon portal. Minecraft. Tak adalah. Kita masuk Minecraft. Masuk Roblox. Okay. Nampaknya macam kita kena lawan sesuatu. Yes, something feels wrong. I know, right? Okay. Aduh. Devil egg. Gigi dia. Ya Allah. Gigi dia berapa tajam. Ya Allah. Dia punya setan ni. Warna pink. Warna merah. Dia warna pink pula. Nampaknya kita kena lawan kan. Alamak. Bom-bom ni. Bom-bom ni kan. Benci tu lah. Okay. Lawan. Lawan lagi. Okay, dia nak kalah. Yay, kita menang. Wish, sepatnya kita main ni. Kita menang je guys. Kita cepatkan kot. Yay, kita menang. Happy. Okay lah, cedera je lah. Bye.